Kerajaan Negeri Kelantan melalui Pusat Penerangan Pelancongan Negeri Kelantan TIC dengan kerjasama Majlis Pelayan Malaysia, Persatuan Pelayan Negeri Kelantan dan Majlis Daerah Tumpat telah menganjurkan Festival Wow Antarabangsa Kelantan 2016 bersempena Tahun Melak Kelantan 2016 pada 2 hingga 4 Jun lepas di Pantai Ketin Tumpat. Menurut Hassan Mahmud, Kerajaan Negeri menggalakkan industri pelancongan Kelantan menjadi satu daya tarikan utama para pelancong sama ada tempatan maupun antarabangsa untuk berkunjung ke negeri ini. Pihak kerajaan sentiasa menggalakkan apa sahaja program dan aktiviti pelancongan yang ingin diadakan di negeri Kelantan sebagai selagi selamanya ia tidak bercanggah dengan syariat Allah ataupun dengan Islam. Saya yakin industri pelancongan di negeri Kelantan akan terus berkembang di masa hadapan jika semua pihak kerajaan maupun swasta sentiasa meletakkan asas kebersamaan dan kerjasama bagi memastikan industri kreatif ini dapat dimacu bersesuaian dengan kehendak Islam. Melalui program perinsapan ini juga, kita dapat mengambil peluang untuk merakyatkan membangun bersama Islam. Beliau ditemui ketika merasmikan majlis penutup dan penyampaian hadiah kepada para pemenang pelbagai kategori. Festival Wow Antarabangsa Kelantan 2016 kali ke-34 ini melibatkan penyertaan antarabangsa seramai 31 orang peserta yang terdiri daripada 13 buah negara iaitu Australia, Brunei, Kemboja, China, Jerman, Indonesia, Curacao, New Zealand, Singapura, Sweden, Thailand, Ukraine dan Amerika Syarikat. Manakala penyertaan kebangsaan melebihi 120 peserta yang terdiri daripada peminat wow dan layang-layang di negara ini. Dan saya suka mencubukkan diri dalam apa nama ni permainan layang-layang ni kerana ia adalah satu medium yang cukup berkesan bersama masyarakat lah. So bagi saya pula dalam kepolisan pula saya lebih menonjolkan ciri-ciri kepolisan. Maknanya saya menunjukkan macam ni, kereta peronda polis bersama membenteras jenayah itu adalah medium yang terbaik lah yang kita gunakan melalui layang-layang. Saya rasa ni kali ke-6 atau kali ke-7 lah saya hadir ke sini dan saya tengok dia punya apa nama penyertaan tambah ramai dari tahun ke tahun dan fasiliti bertambah ditambah baik dan apa nama pengunjung pun bertambah. Okey. Menariklah sebab tak pernah tengok kan. Maksudnya yalah dah macam-macam bentuk sekarang kan. Tak expect pula actually wow tu dah macam-macam bentuk, ada sotong lah, ada bell lah. Sebab saya bayangkan yang tradisional tu yang besar-besar kan. Well, we tell the world that one of the best places to fly kites is Kelantan because of the beautiful beach and the wind coming from the sea, and it couldn't be better. Very happy to be invited to come to Kelantan, so we're here on a like that. It's actually very obvious there's more people this year. I can see the people here living in Kelantan, they know there's a kite festival, it becomes something important and it's getting bigger and bigger every year. And luckily we've got some of the best kites in the world for flying here. So it goes together, it's very good. The organizers for Kelantan, they know for a good festival you need big kites, small kites, traditional kites, long kites, fast kites, noisy kites, and they've got everything here. It's very good. That's a good question because every country have their own special traditional kites and they're all different. And in Thailand we have the Thailand Chulapapao kite, right? And the Wau Bulan is definitely a different kind of kite. And the kite in Kelantan with the Wau Bulan with the long, extra long wings make them very special. It's the only place in the world where we find these kind of kites. And they fly so well, so beautiful here. The festival is very good for social media because everyone here is taking photographs of kites and they're putting it on Facebook and they're sharing with everybody. So a kite festival is not very big, but the whole world is seeing it now. It's very good. Pesta Wow Bercahaya Antarabangsa turut diadakan pada malam 3 Jun dan Johan Keseluruhan Kebangsaan bagi Festival Wow Antarabangsa Kelantan ini dimenangi oleh negeri Kelantan secara tidak langsung berjaya mengekalkan momentum
sebagai juara bertahan, menjadikan ianya kemenangan 7 kali berturut-turut sejak tahun 2010.